Hai, Assalamualaikum. Hari ni Amy nak tunjuk cara jahit baby seam ataupun kelem halus. Untuk newbie, Amy galakkan buat jahit tepi dulu supaya ada guide untuk lipat. Untuk first step nak jahit kelem tepi, kita perlu jahit tepi untuk newbie. Ini ada suggestion untuk memudahkan cara lipat ya. Okey, mula-mula mesti jahit tepi. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Jahit tepi sekeliling skirt atau mana-mana tempat yang anda nak jahit kelem tepi, ataupun cara mudahnya orang panggil baby seam. Okey. Dia akan jadi flat macam ni untuk jahit tepi. Okey, ni. Untuk memudahkan kita jahit baby seam. Daripada jahit tepi ni, lipat mengikut jahit tepi. Okey, tak payah dah ukur-ukur untuk newbie. Untuk newbie, ada jahit tepi ni, lipat ikut sebelah jahit tepi, kemudian jahit sahaja. Ni jahit tepi kan, dah lipat, jahit di tengah jahit tepi. Nampak eh? Jahit di tengah jahit tepi. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, on mesin. Kemudian jahit di tengah jahit tepi. Kain yang memeri, tolong tarik sedikit untuk melegakan jarak benang. Okey. Nampak ni? Okey, tarik sikit. Kemudian betulkan dan jahit. Jahit di tengah-tengah, jahit tepi. Ini Amy ajar untuk newbie. Sebabnya kalau newbie memang susah sikit nak jahit. Jadi Amy ajar untuk newbie yang dah pandai buat cara sendiri. Ini suggest untuk newbie sahaja ya. Okay, ni yang dah siap daripada sebelah belakang, sebelah luar. Nampak ya? Sebelah dalam. Okay, jahit sampai habis. Lepas kita jahit, okay, kita akan lipat sekali lagi. Kemudian jahit di tengah-tengah, di atas penjahit yang mula-mula tadi. Okay, sini lipat dan jahit. Okay, lipat dan jahit. Sambil meregangkan sedikit kain. Sebab kita pakai kain memeri ya, kita tak nak kita punya jahitan terbertas ataupun kita tarik dia terputus. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Kita punya hasil yang dah siap ni sebelum. Okey, sebelum ada jahit tepi dan selepas tak ada jahit tepi, nampak beza? Okey, sebelum ada jahit tepi, selepas tak ada jahit tepi.
Okey. Dah tak nampak jahit tepi. Okey. Okey, sambung jahit. Ini ada dua benang, satu daripada bawah dan satu daripada atas. Okey, potong, kita nak kemaskan jahitan. Kita nak kemaskan benang, kita tak nak ada benang yang terkeluar dekat bahagian belakang. Okey, ni bahagian dalam, ini bahagian luar. Potong benang bahagian luar rapat. Okey, rapat tapi dia masih berbulu. Nampak bulu dia? Nampak eh? Dia ada bulu. Jadi kita tak nak bulu ni dekat bahagian luar. Dia mencacatkan pemandangan. Bahagian bulu ni kita akan tarik. Okey, ambil selembar benang ni daripada bahagian dalam, kita akan tarik bagi dia keluar. Nampak? Nampak ni. Ni. Okey, bahagian daripada luar dah terkeluar ke bahagian dalam. Okey, jadi bulunya tak ada dekat bahagian luar. Dah tak ada bulu. Nampak? Lebihan dah masuk ke belah belakang. Belah depan tak ada. Jadi, baru kita akan potong pada bahagian belakang. Bahagian dalam lah, baru potong bahagian dalam. Okey, baru sempurna kita punya jahitan tanpa keluar benang bulu-bulu. Okey, benang bulu-bulu tu kalau kita tertarik boleh terkeluar jahitan tau. Okey, sebab tu kita kena kemaskan bahagian masuk dia bahagian dalam. Okey. Okey, kita dah sampai dekat bahagian hujung, kita hanya perlu overlap jahitan. Tak perlu matikan sebab kita punya kain dan jahitan kita dah terlampau tebal. Hanya overlap. Okey, dah siap kita punya. Ini ada dua benang. Satu dekat bahagian luar, satu dekat bahagian dalam. Okey. Kita akan potong bahagian luar. Benang bahagian luar sahaja rapat ke sisi kain. Okey, potong. Jadi dia akan nampak bulu. Nampak ni yang terkeluar ni. Ha, okey. Kita tak nak bulu ni ya. Ni jaga kualiti, kita takkan buat, kita elak benda ni. Okey. Kita tarik selembar benang ni daripada bahagian dalam. Jadi dia akan tertarik benang dekat bahagian hadapan sini. Nampak eh? Okey, dia dah terkeluar. Nampak? Benang bahagian hadapan dah keluar ke bahagian belakang. Jadi, kita dah clearkan benang bulu-bulu dekat bahagian hadapan. Nampak dah tak ada bulu-bulu. Dah tak ada benang yang terkeluar. Okey, dia dah dekat bahagian dalam. Okey, baru kita potong kedua-dua benang ni bagi rapat. Okey, nampak kan? Bahagian hadapan tak ada benang yang terkeluar. Clear, depan dan belakang. Okey.
Amy bantu untuk newbie sebab Amy pun pernah jadi newbie, tahu macam mana seksanya nak lipat suku hun, satu hun memang terseksa. Okay, okay, dapatkan confident level dahulu, baru kita praktis yang ikut skop KKM, kena trim. Okay, okay, ini adalah hasil daripada kita punya baby sim untuk newbie. Okay, guna kain memeri, dia flow sebab kita guna kain memeri dan kita regangkan kain untuk jarak jahitan. Okay, so dia akan jadi flow macam ni.